Syahidan, jika UMNO nak menang besar PRU15, kerjasama dengan PN. Pengurusi Majlis Ahli Parlimen Perikatan Nasional PNBBC, Syahidan Kasim menggesa UMNO membuka pintu rundingan bersama gabungan Perikatan Nasional PN jika parti itu mahu menang pilihan raya umum akan datang, kata laporan. Syahidan yang juga ahli parlimen Arau di petik utusan online berkata, rundingan bersama PN itu perlu memandangkan timbalan Perdana Menteri Kerajaan PN Ismail Sabri Yaakob merupakan pemimpin kanan UMNO. UMNO sedar jika bergerak sendirian dalam pilihan raya, mustahil akan menang melainkan menjalankan kerjasama dengan mana-mana parti politik. Jika tidak bersama Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu dan PAS di dalam PN, adakah hendak bekerjasama dengan PKR dan DAP? Takkan hendak jadi pembangkang jika hendak bergerak sendiri, sudah pasti memerlukan kerjasama untuk membentuk kerajaan. Untuk menang besar, UMNO perlu bekerjasama dengan PN dan rundingan tersebut perlu sentiasa dilakukan, kata Syahidan yang disingkir dari jawatan pengurusi UMNO Perlis pada April lalu. Dalam laporan sama, Syahidan mendakwa majoriti ahli parlimen BN yaitu sekitar 37 daripada 42 orang kekal menyokong kerajaan PN. Syahidan juga dipetik utusan online berkata, dia akan bertemu Presiden UMNO Ahmad Zaid Hamidi untuk meminta seluruh pemimpin BN menyokong PN.